Bagi kami yang bangun sebentar tadi ini jelas eh, satu pelanggaran bukan saja pelanggaran hak ahli parlimen tetapi ia mencemarkan eh, kesucian dewan sebagai tempat membuat keputusan tertinggi negara dan uh, dalam dalam usaha untuk menutup uh, kesilapan ini tadi uh, kita tengok usaha dewan rakyat telah uh, mengemukakan satu uh, nota satu nota kepada Datuk Rashid yang mana Datuk Rashid bacakan bahawa sebelum ini pun pernah berlaku kes yang sebegini Iaitu YB Kapar uh, Pernah mengaku bahawa beliau tersilap uh, dalam menanda sokongan dalam undian sebelum ini Saya uh, kurang ingat uh, bila yang berlaku Tetapi saya bangkit tadi untuk menegaskan kepada speaker Ia menunjukkan bahawa sebenarnya tidak pernah ada satu pendekatan untuk membetulkan cerita tersebut Yang mana pendedahan beliau tentang uh, kejadian yang pernah berlaku Yang dibuat oleh YB Kapar itu sebenarnya hanya mendedahkan lagi kelemahan dan juga kepincangan dalam proses undi belah bagi yang berlaku di dewan rakyat dan kita menuntut satu penjelasan tuntas daripada uh, speaker uh, secara khususnya uh, tentang bagaimanakah uh, proses ini akan dibetulkan kerana ia sudah tentulah akan akan menyebabkan uh, segala perkara yang berlaku di dewan ini uh, semakin tidak dipercayai bukan saja oleh ahli-ahli parlimen tetapi juga oleh rakyat secara keseluruhannya kerana dalam uh, perbincangan tentang belanjawan secara khususnya kita membincangkan tentang perbelanjaan yang yang jumlahnya cukup besar ha, yang mana uh, sudah tentulah yang memerlukan kepertangan jawapan daripada kerajaan dan uh, kita agak kesal kerana hari ini uh, keputusan yang diambil tadi ialah untuk uh, untuk cuba deflect eh, ataupun cuba uh, uh, menafikan permintaan ahli-ahli parlimen untuk mendapatkan jawapan segera dengan Uh, berlindung di sebalik uh, di sebalik uh, kata prosedur dengan mana Datuk Rashid tadi telah meminta ahli, -ahli parlimen mengemukakan surat eh, dalam perkara uh, mengikut peraturan 43 untuk mengemukakan surat kepada speaker bagi minta penjelasan sedangkan beliau uh, sudah tahu eh sudah tahu kata fakta kes yang telah dibentangkan dan tidak ada tindakan eh, tidak ada permohonan maaf pun daripada Yang Berhormat Tasik Glogol walaupun telah mengaku eh walaupun telah mengaku bahawa beliau tersilap dan jelas Kata sebagai ahli parlimen yang yang berpengalaman ya eh, terselogok ni bukan kali pertama berada di dewan tindakan bagi yang dilakukan oleh beliau bagi kami adalah satu tindakan yang deliberate lah disengaja kan kerana semalam kita tahu kita ada ahli-ahli parlimen oleh kerana uh, anjakkan masa dan membolehkan ada ahli-ahli parlimen yang datang cukup lewat untuk memberikan undi kepada uh, untuk menyokong uh, ketebuteran belanjawan bagi uh, Kementerian Kewangan Kemarin dan kita pun tidak tahu sama ada undian di peringkat a uh, di peringkat jabatan kuasa bagi JPM pun uh, mempunyai kepincangan yang sama. Uh. Jadi itulah sebagai permulaan sekiranya ada soalan boleh dibangkitkan. Cuma sedikit saja. Saya merupakan salah seorang um, penghitung undi bagi uh, blok pembangkang. Saya nak tekankan tidak perlu seseorang itu jadi pakar matematik untuk bezakan jumlah undi yang patut dicatatkan. Kerana tak ramai pun. Ya? Ada lima, ada sepuluh. Tapi boleh lihat dengan mata dan boleh dihitung di situ juga. Persoalannya bagaimana seseorang itu boleh terlepas pandang figura politik seperti Datuk Sri Nazri Aziz bukan saja dalam mencatatkan kehadirannya tetapi pada masa yang sama secara general terus kata walaupun tak nampak je ni terus kata dia bersetuju. Dan kata kali terakhir nampak adalah di dalam kantin. Mana logik akalnya? Kamu tidak perlu jadi seorang pakar matematik untuk tahu perkara ini. Dan yang kedua, kalau kesalahan ini telah pun berlaku, bukan saja kita nak tanya bagaimana akan diperbaiki, tetapi bagaimana kita nak dapat kepastian bahawa undian-undian yang lain juga bukan dicatatkan dengan begini saja. Mungkin ada ahli parlimen yang hadir di sebelah sana ingin menolak. Kehadiran mereka saja tidak mencukupi untuk dijadikan Tanda sokongan kepada kerajaan. Sebab itu saya berharap bahawa perkara ini dapat dibetulkan dan kalau perlu bawa semula undian semula perlu dilakukan. ini bukan kesilapan kecil, ini kesilapan besar dan legitimasi parlimen itu akan dipertikaikan jika tidak ada tindakan drastik yang diambil dan kesilapan ini dibiarkan dengan betul saja dengan tidak ada rasa sebersalah langsung kerana walaupun telah walaupun telah pun dibuktikan salah ahli parlimen tersebut tidak memohon maaf ini perkara salah dan perlu diperbetulkan secepat mungkin terima kasih